Assalamualaikum guys, untuk video kali ini aku nak cuba aiskrim daripada Pop Malaya. Wow. Mango. Betul, rasa buah sebenar. Dia punya ais tu lembut. Assalamualaikum dan hai guys, nama saya Siti Nurhadiyah binti Sabuzan dan saya merupakan pelajar diploma UiTM Jengke dalam industri perkayuan. Kalau korang nak tahu, sekarang saya telah menjana pendapatan saya sebagai dropship untuk produk Ice Bar Sports Malaya. Ice Bar Sports Malaya ni merupakan satu produk keluaran Delaware Sunbury yang berhad yang diasaskan oleh dua orang sahabat iaitu Yasmin Karim dan Zuraini Zulkifli. Sekarang produk ni telah berada di pasaran selama 6 tahun. 6 tahun tu bukan news sekejap guys, 6 tahun tu dah lama. So kalau korang nak tahu lagi apa yang best pasal produk ni, kalau korang nak tahu, produk ni merupakan paskin pertama yang boleh dipost ke seluruh Malaysia menggunakan kuali biasa, tahu tak? Kuali biasa macam JNT, macam post laju. So tak perlu tunggu-tunggu lori macam lori ais ke nak tunggu tu, tak payah dah. Post biasa je sekarang. Produk ni dibuat menggunakan buah yang sebenar, tanpa bahan pengawet, tanpa warna tiruan. Nah, saya takutlah nak makan ice cream ni, takut tak halal. Jangan risau, sekarang produk ni telah diiktiraf halal oleh JAKIM. Korang tengok kat sini, diiktiraf halal oleh JAKIM Halal Malaysia guys. So, tak perlu risau dah. Produk ni merupakan produk lokal tau guys. Produk lokal, tapi jenama dia mempunyai kualiti sama je lah. Taraf dia sama dengan produk antarabangsa tu. So, sangatlah berkualiti guys. Produk ni juga boleh disimpan di tempat ruangan biasa je. Suhu bilik pun boleh simpan. Sebab dia mempunyai tekstur liquid dan dia mempunyai tekstur yang sangat lembut bila dijadikan aiskrim. So, dia sesuai nak makan sebagai aiskrim pun boleh, sebagai jus pun boleh. 2-in-1. Rugi tau, tak try. Rugi sangat. Produk ni sekarang mempunyai 5 jenis perisa guys. 5 jenis dah. 5 jenis perisa. Korang nak tahu tak perisa apa? Perisa mangga, perisa anggur, perisa markisa nanas, perisa peach lychee dan perisa strawberry. Korang nak tahu rasa dia? Cuba try sekarang. Rasa dia sangat sedap. Siapa je yang boleh makan produk ni? Produk ni sangat sesuai untuk anak-anak yang kalau korang nak dia jaga kesihatan dia. Siapa saja lagi? Untuk penggemar aiskrim yang nak diet tapi nak jaga kesihatan, so korang boleh try produk ni juga sebab dia mempunyai kalori. Di sini mempunyai kalori yang dah ditulis, so korang boleh budget korang punya kalori. Kalau korang nak dapatkan produk ni, korang boleh contact nombor di bawah. Bye-bye.